Al-Hadim. Hmm. Dia terletak di Shah Alam Selangor. Hmm. Ada hujung minggu depan, 2 dan 3 Jun, iaitu 2 hari Sabtu dan 3 Jun itu pada hari Ahad. Hmm. Baik, Ella sendiri selaku AJK, apa peranan Liana bersempena dengan program pada kali ini? Okay, peranan saya sebagai AJK Publicity untuk menguar-nguarkanlah program ini supaya lebih ramai datang pada hari yang kami bakal laksanakan program ini. Supaya mereka boleh mendapat khidmat nasihat secara percuma. Semuanya percuma, tidak perlu bayar seringgit pun. Kemudian mereka boleh mendapat konsultasi daripada pakar-pakar kami, daripada pakar-pakar UPN. Dan juga yang mana anak-anak yatim tu dapat berhantar secara percuma lah. InsyaAllah. Tadi aku ada sebut tentang BMI kan. Saya pasti ramai juga tu orang, bila kita nak kuruskan badan, kita kena tengok BMI dan sebagainya. Apa sebenarnya BMI tu, kalau Akmal boleh terangkan sikit, Akmal di bahagian perubatan kan? BMI ni ada range dia kan. Yang 20 sampai 25 tu consider normal lah. Kalau 25 dan ke atas, orang cakap obesity ataupun overweight. So nak kira BMI ni pula, kita kena ukur berat, ukur tinggi lah.